Sini sebiji RX-7 FC. Tepi ni FD, kawan Adrian punya. Ha, dua-dua ni kita pun custom. Yo kawan-kawan sekalian, Adrian nak pergi tengok Adrian punya RX-7 FC dekat kedai cat. Apa pun hari ni Adrian layan Lunatics lah, disposable. Yang ni flavor ni memang syok. Throat hit dia okey. Ha, dia punya throat hit okey. Dia kasi throat hit sedikit. Ini device ah. Dia boleh adjust wattage ah. Sampai 15. Ha, 5 sampai 15. Okey. Normal-normal kita pakai 10 watt dah cukup dah. Dia detachable dah tengok. Boleh ambil keluar. Huh. Flavor dia syok. Adrian hantar Adrian punya RX-7 FC3S. Pergi itu kedai cat lah. Ha. Tetapi Adrian lupa mau itu apa lah, mau ambil video. So hari ni Adrian punya RX-7 lah, dia sudah mau start buat itu. Dia punya itu gosok-gosok semua. Adrian mau pergi sana tengok macam mana dia punya proses lah. Oh. So Adrian senang sedikit. Hari ni Adrian mau pergi tunjuk sama lorang jugalah. Kalau tidak nanti sia-sia saja. Lepas cat lorang pun tak nampak. Dia punya proses kita kena tunjuk. Hari ni ya, Adrian ambil ini keluar lah. Betul-betul syok ni. Adrian banyak vape lorang pun sudah tahu. Tapi hari ni Adrian pilih Lunatics ni. Lunatics ni ya, lorang kadang-kadang hisap yang masa boring-boring main game lah, bawa kereta lah. Hisap ini pun syok ni. Ini dia Lunatics. Boleh ambil keluar ni. Ini macam boleh ambil keluar ni. Boleh adjust wattage. Wattage boleh adjust. Tapi hari ni ya, bukan mau review vape lah. Adrian cuma mau pakai lah. Adrian cuma mau cakap RX-7 Adrian lah, ada pilihan tau. Actually ya, kedai ini ya, lorang tak tahu ini kedai ya dekat Sungai Petani ya. Actually dia sangat terkenal lah pasal untuk cat-cat kereta. Nama kedai itu ah, Adrian tak tahu banyak sangat. Tapi Adrian tahu ah, Cina kita panggil Engkojiao lah, iaitu Parrot. Kedai Parrot. Wah, sini bahaya. Tiap-tiap kali Adrian punya rumah mau keluar sini ya, dia punya ini simpang sangat bahaya ya. Okey, itu dia punya bos ah, nama Parrot ah, Parrot. Engkojiao lah. Kita kalau Hokkien kita panggil lah. Banyak kereta power-power ah, daripada itu luar negeri ya. Bukan negara lah, luar negeri. Luar negara Adrian tak tahu lah. Luar negeri KL, Ipoh, Penang. Banyak main cari dia punya. Alostar semua main cari dia punya. Tapi Adrian first ingat Adrian kalau mau bagi dia cat Adrian punya RX-7 lah, rasanya pun tak mungkin lah. Sebab apa tau, dia punya kedai banyak orang sangat. Takut kereta banyak. Tapi Adrian try call pergi ya, dia cakap okey wo. Adrian tanya boleh tunggu sangat lama. Dia cakap baik, tak payah takut. Tumia kita try settle awal bagi you. Sebab dia senang. Tapi ya, janji yang penting ah, kita tak mau rush-rush sama dia lah. Tengok macam Venice ah, Adrian pun tak rush-rush sama dia tau. Itu Venice body kit. Betul-betul mau cantik punya barang ah, lu orang kadang-kadang kena be patient. Patient lah, patient. Bagi mereka relax, bagi mereka buat cantik-cantik. Kalau lu orang rush-rush sama itu, ini macam ya, ini hasil tangan ya, ini orang buat ini macam ya barang ya, taklah cantik ya, taklah cantik ya. Itu pasal Adrian sudah cakap, lu orang mau modified kereta yang betul-betul mau pergi auto show ya, lu orang kena ada standby satu biji kereta lagi. Jangan lu orang nanti pilih ini kereta, lu orang pi modify, lu orang setengah tahun bawa motor macam Adrian dulu-dulu kecil ya masa. Taklah kenggiam lah, taklah itu experience. Experience dekat Hokkien kita panggil kenggiam lah. Adrian bukan mau lansi. Kita jadi orang kita tak mau lansi. Kita jangan cakap kita ada banyak kereta.
Ini pun Aiden betul-betul susah-susah dulu ah. Sangat-sangat susah. Siapa tahu mia, siapa pun telah tahu mia. Lorang pun sendiri susah-susah mia masa. Mana ada orang tahu mia. Aiden dulu Sungai Petani ah. Berapa ramai orang gelak sama Aiden, pandang rendah sama Aiden. Pergi mana pun bawa kamera DSLR pergi. Semua orang semua pakai iPhone, iPhone 4. Aiden masih pakai itu Nokia dengan itu Sony Ericsson. Sebab apa? Sebab Aiden simpan duit ah. Itu duit Aiden telah beli iPhone. Aiden beli apa yang Aiden dah pakai? Guna dulu. Itu DSLR lah. Aiden masih ingat di Hamiah. Nikon D 1000 ah. 1000D ah. Tiap-tiap hari yo. Sampai pergi Jamban Bera pun Aiden pegang itu kamera belajar. Masa itu ramai orang gelak sama Aiden. Cakap Aiden gila mia. Tiap-tiap hari pun pergi mana pun bawa kamera. Sebab Aiden training mah. Aiden suka ambil gambar, suka ambil video, foto shooting, video shooting, belajar macam mana mau itu editing gambar, editing video. So beginilah rezeki kita lah. Kita tak tahu in future kita boleh buat apa. Macam Aiden pun mungkin in future Aiden buat vape, lepas tu Aiden ada external masa, Aiden boleh buka kedai performance parts ke ataupun kedai accessory ke. Korang cakap okey ke tak? Sebab Aiden pun main kereta, tetapi vape Aiden buat juga. Tapi itulah, Aiden cuma ada dua tangan. Hai. Kadang-kadang business ini bukan cakap ini tak boleh buat, itu tak boleh buat, mia tahu. Lorang kalau betul-betul suka pi buat ini barang gua rasa memang boleh mia. Cuma kadang-kadang lama orang dia buat sampai half-half, dia ingat tak boleh, lepas tu dia tak ada itu bauhok. Bauhok itu apa dia? Chinese kita panggil bauhok lah. Itu sing-sing. Itu apa? Macam mana mau cakap lah. Janji lorang faham lah. Dia buat-buat half-half, dia rasa tak boleh, dia sudah tak mau. Habis. Dia bawa kereta sembang-sembang vlogging pun sudah lari topik. Actually topik hari ini mau pergi tengok RX-7 Aiden lah. Okay, so sekarang ni tak mau habis masa, kita sampai sana baru continue vlog lah. Okay. Average punya. Tengok depan ni. Aduh, mabuk gila kita ni. Viva ni tengah steam ke apa, kita tak tahu kadang-kadang. Tengah mabuk steam ke. Petang ni awal-awal ni dia bawa slow. Lampu merah dah, merah dah. Okay, kuning dia tak nak jalan, dia tekan brake. Lampu merah dia nak jalan. Lepas tu duk block orang tengah-tengah jalan ni, tengah line ni, double line. Tengah jalan ni, dekat line tengah ni. Aduh. Macam mana mereka bawa kereta kadang-kadang? Kita bukan cakap kita bawa kereta perfect, tetapi kadang-kadang ni banyak orang gila dekat sini. Dia bukan orang LSN ni, dia dah pi lesen pi pas, tetapi lesen kicap ke lesen kopi dia tak tahu, dia pening ke apa, blur. Kau tengok kereta depan ni kau tengok lah. Yang satu lagi kesian Honus. Aiden pernah kena sekali depan kedai Aiden,
bini Adrian tengah mengandung. Kita baru turun parking, lepas tu turun kereta, depan ada sebiji Viva. Dia terus mai hantam kita. Tetapi nasib baik ada divider dekat sana dengan tiang dengan pokok. Lepas tu kereta tu dia terus hantam masuk longkang, longkang yang quite besar jugalah. Tapi Adrian tak nak rakam. Adrian tak nak rakam. Dia adalah seorang pakcik. Pakcik tu dia tak bawa lesen. Lepas tu phone pun tak bawa. Lepas tu entah kenapa anak dia bagi dia bawa kereta keluar. Dia macam dah blur tau pakcik tu. Pakcik tu, uncle tu dah blur tau. Walaupun dia salah, tapi Adrian pergi tolong dia. Tetapi nasib lah dia tak langgar Adrian dengan isteri lah. Sebab masa tu kalau tak ada divider ataupun pokok ataupun tiang, aku rasa bye-bye. Hari ni korang tak boleh nampak video dah. Adrian dah terbang dah. Terbang dah. Sebab pakcik tu memang dah salah. Dia tak boleh bawa kereta, tak ada lesen. Lepas tu dia dah tua. Okay, dia dah tua dah. Lepas tu kasut pun terbang. Okay, masa dia masuk longkang tu, dia pun tak pakai seatbelt. So polis masa mai tu, dia mai check kereta tu, Adrian tak nak ambil tahu. Walaupun Adrian dah tahu lah dia memang salah. First thing, IC lesen memang dia tak bawa keluar. Phone tak bawa tak apa, seatbelt tu tak bawa. Ni kalau kita dah tahu kita punya mak bapak yang ataupun atuk dah tak boleh, kita kena jaga juga kadang-kadang. Sebab mereka ni kesian. Bukan bermaksudnya tak boleh bawa kereta, bawa keluar nanti langgar orang. Okay, siapa yang salah? Kita nak salahkan pakcik tu, tak boleh juga sebab dia dah tua. Kalau dia langgar orang mati, macam mana? Pening. Lepas tu kalau dia dah tua, dia langgar, dia yang patah-patah sini ataupun susah-susah, siapa yang salah? Salahkan sendiri. Seram tau. Kadang-kadang kita bawa laju, kadang-kadang kita bawa slow. Laju pun bagi orang langgar, slow pun bagi orang langgar. Orang gila memang banyak. Hei. Okay, kita end topik yang bukan-bukan lah. Takut korang boring kadang-kadang dengar Adrian merepek. Sebab vlogging ini Adrian punya thumbnail pun dah letak RX7. Lepas tu buka, korang buka-buka video tengah dengar Adrian merepek. Sebab Adrian dekat kereta, kadang-kadang bawa kereta ni seorang-seorang. Kalau bini tak ada tepi, Adrian suka sembang dengan sendiri, merepek banyak sangat. Tapi fact lah, apa yang kita cakap ni truth lah, fact. Korang kalau nak dengar story tentang highway yang semua orang pun pernah kena, korang try komen dekat bawah. Lori tiba-tiba keluar lane kanan lah, fast lane lah, macam-macam lah. Bawa kereta tak salah pun hampir-hampir bagi orang langgar lah. Macam ni punya case, kalau korang semua pernah kena macam ni punya barang, komen dekat bawah. Stress. Lain lunatis tu. Dah nak sampai kereta dah. Jom kita pi tengok kereta Adrian jap. Aduh. Let's go. Okay lah. Nah ni, dia punya anak ni. Hei, bos punya anak FL5. Ni. Sini sebiji RX7 FC. Tepi ni FD, kawan Adrian punya. Dua-dua ni kita pun custom. So condition dia sekarang tengok. Aku cakap macam ni, ini actually Adrian tak potong banyak sangat pun. Dia tak potong banyak sangat pun. Dia dulu orang Jepun dia dah buka dah. So kita bagi tinggi sikit lagi je. Ni kalau nak boleh ketuk balik. Okay, depan fender. Sekarang nak cat depan fender. Mana yang kena cat kita cat lah. Yang lain kita buat carbon. Tengok, korang tengok kereta dekat sini semua. BYD seal pun datang polish. Yang ni lah rare. Ini rare tu. Ni rare daripada Treno tau. Ni Levin tengah restoration, tengah buat. Dalam dashboard, steering semua nampak macam baru condition dia. Memang superb. Exhaust pun cantik. Exhaust dia. Exhaust standard ori. Lawa sian. Nah, okey lah, okey. Dah siap. Okey lah. Aduh sui lah, dia cakap dia orang lah. Boleh ai zhou gui lah. Ai guan zheng bu zi sui, tapi at least ao qiu dangbu. Eh, korang. A few moments later. Sembang-sembang dengan bos ni pun dah
sejam lebih dah. Sebab sini syok. Bos dia boleh lepak, boleh sembang. Lunatics. Yang ni baru polish. Kereta baru ni. Baru polish. Mewah diesel. Hai Mio, mai dah sah, tegak. Mai dah lah. Mai dah lah. Mai dah lah, customer lah. Okay, kei. Kei ya. Kei kei. Sejak cukup balik. Bye bye. Hello. So geng, sikit-sikit lah korang nampak i7, sikit-sikit lah. Sebab dia belum start lagi. RXMFC ni, banyak orang suruh Adrian spray cat warna putih. Tetapi actually base kereta Adrian semua warna putih. FL5 putih, Sirocco actually warna putih. Dia punya base lah, Adrian Wrap Nado Grey. Mercedes Adrian putih, Adrian Wrap Nado Grey. Tesla Adrian putih, Adrian Wrap Nado Grey. Crayon sekarang ni warna kuning pula. A86 warna putih. So RX7 ni warna putih dekat jalan raya pun banyak sangat, terlalu banyak dah. So Adrian tak nak spray cat kali ni. RX7 dia bukan stiker, dia cat. So Adrian nak maintain dia punya warna merah ni. Tetapi untuk dia punya warna merah ni, walaupun dia dah merah, Adrian bukan touch up saja. Adrian cat semua sekali lagi merah. Sebab dia nak buat dia punya detailing. Yang mana yang tak cun, dia dah cun dah, tetapi nak bagi lagi cun. Mana yang kena ada lining hitam, mana yang tak details, kita bagi dia details. Bagi dia punya merah punya toning, supaya korang nampak kereta ni, dia jauh-jauh nampak dia, wah macam ni. Dia macam ada pelik sedikit. Dia macam ni punya feel lah. Okay. Sebab korang kalau letak kereta dekat kedai-kedai member ni, dia bukan cincai-cincai macam korang letak dekat kedai cat kereta. Korang kena tiap-tiap hari pergi tengok, korang takut. Macam mana lah, risau lah. Ini korang letak, just biar je. Harga, kalau korang nak tahu harga cat kereta macam ni, dia depending. Kalau kereta standard, dia memang murah. Kalau kereta yang ada modified, dia up to kita approximately lah 7 hingga 10k ataupun lebih daripada 10k. Depends on condition. Kalau korang nak touch up, mungkin dalam 3 hingga 5k macam ni. Tetapi once kalau korang cat untuk kedai yang specialist macam ni, dia betul-betul ada detail, kereta korang boleh tahan 10 tahun pun, 5 tahun, 10 tahun pun, korang jangan risau. Jangan risau guys. Lebih baik daripada 2,000, 3,000 korang bagi cat Dunlop. Itu nanti korang bawa setahun, korang kena spray lagi. Lagi susah guys. Tapi itulah guys, kita ikut kemampuan masing-masing lah. Bukan Adrian nak suruh korang pergi cat mahal-mahal, tetapi ada kebaikannya. Ada kebaikannya. Cat kalau buruk, ada kebaikan, ada keburukan. First thing, cat buruk, dia murah. Hasil tangan tu untuk buat kereta korang, dia pun kalau suruh dia cat luar dalam, dia sampai seat kerusi pun dia cat, steering, dashboard pun dia cat bagi you. Itu pening lah. Itu pening lah. So aku rasa sampai sini saja vlog pada hari ini. Adrian pun tak tahu title actually nak letak apa lah. Just vlogging lah. Apa-apa pun Adrian layan Lunatics hari ini. Adjustable wattage, adjustable airflow, flavor pun sedap, siap detachable. Okay, see you all at my next videos. Adios guys.